اسمع ما ولي قرا لا تجي ما له لا اكمي ولا كذا تجي ما ما ولي قرا لا اكمي ولا كذا لا ولي قرا اكمي ولا كذا تجي ما نبرت لي لا نبرت لي ما له نبرت لي سيكواجيا كما طيب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دكتور تافي كبجون توتا كينيا كمينة كيا فيا كبدني جرتني جواتني سنجة تبغي نفجرا تام بقول ما نجراني أرنا نما هريا تكو كسمة سنيف كبدير في سنيرا كسمة فني نهوج جتن كتي مجادير كياتي رستم جاما اسمه والبرد دامي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكم نجيا فيا كبدني عن دكتور دفتوتا إيمان توب جونا جرتن تون تلا ديرا كياتي anis makan kiya rastamin jama intala deratnaf arra isiwojinin wa hojochu de ismawojin gana khana sonta ma imaniwojin olette sindebis e garama lojochu dem tani honun jattani wanti hojochu demno haji ratim franki ta kotalo bema franken ko ka kamite hojochun ke sanoromu franken kun haji manajuru etti dawale ya metin rajochu ram ta nama kesma manajura si da fiko tu wen siti majetin himmek yani ya metura kizini fumo abba manak ya khabi abba manak ya dufi jirati mo manak na ra yo kin be yo kin tai yo kin anas raba ni kan na ra kam tsana ra busi ta fiti kala sabba manak ya dufi jirai sa wajin debi barbada sa wajin jirati barbada jurun na fiati la ra wajin kam no asra dabati jirani kan ra busin jani an gatum ra video kana no kan turani sin ja e gar tu to kan ya kuma gar tan kana ti ja chuda kamera kan ya dokai fanni fitne jirra amma an ga chin fota tenye mai na ja chu Hey. Hajin fi tira ga ga furto to sanya te mi tira ga. Man. Okay, so mama na jira da fiko to sinje ne sama iman wajin dufe iman wajin dufe e ga wuri lembar kan duru le sia gar sai be lempe ko ra visi je er je rastam nan jana ni rastam nan ja to en sin ja okay ara sajin nan jana ni yer e on borno da garika on borno no mare chi ko mare ga iman in wulbe tam aiwa wulbe na biyetti wal baina ani biyetti jarti tiya turte jarti tiya aywa eh suma ne manga e mana anje ne jarti tiya turte biyetti ani jarti wedi ta tudu aywa jarti tiya turte ani turre u turte ber hay mali turte iman atma at iman yani si fure turi aywa fure den turi jarti tiya turte ende jarti di ara mana ke ja Bodo. Aci bodo te ko rakko monten vidutti rakkondufte. Sabo sani ni sinis biye radiente turte ega biye radiente le telefona wajja sojer. Wajju tu tenne turre ak demete du febran. Zen du fe khalas otte te mana khile demna ite afute. Atama biye biye ufte yan. Ewa biye radiente fe bas ni khakhije kab duante. Anis tiare ka dambanu barbane etun jara da etun ko bejwante adambo barbane si ujin asona ni yadini sinis bate biyara waunda dan tumorane biyara di meru fe mawale woni yawa kumale wat tani hadi oni wadi woni kurbanjo jiro mawale oni kurbanjo jiro do kumare Oni kurban jo tro duk monje mar sinje ni mar sinje le mar sinje le ma mar sinje ma da kawan kuma te ni sinjo duk ma yani hati sakana nan je ta fani ba fitina muka fice wa nojo yani e wannan nan je Allah ambarati miti jarti jarti ti ya je asu kuma jarsa akam jarsa kawdu yani
sini wan badal baju nendo. Garu anis ni kara kah, wasi ni kara kau tak mari. Simbar badu lanjut ti mari. Simbar badu. Kalau besar, erga number badu. Nama number badu anis simbar badu. Kalau surat dah ni, yang sen surat number badu. Kan tu bibir number badu. La kasih mikau tu zat alanis sa temnati biya kaisa beremi. Ya aku zat alan demte boleh sini te jar sekitar kasih tu. Jar sekitar ujide mikau lah tu ni Anne awak apa kerja? Mana kau pergi? Anne lepas cerita tu ngerami. Anne kalau orang bantu cerita tu ngerami, semua ni sakap dah nanti bantu jawab. Atau mesti bibiran feeding kan? Mesti bibiran. Wahun dah ber, lagi apa? Wahun dah usai dim ber, ira dapat aja. Ofir lagi gacap si dim ber, wahun berasa tu jawab. Karena di dua ira anggur rakam ini sih pas, mana kan? Gurau kapten itu nampak senjor sah jarti nama itu baru. Nama gurau. Jarti nama itu baru. Jarti itu jadi mana kan? Orang ni berani. Mana kan? Apa ini? Anis satu si dia mazat kan? Berani si mana kerja itu jo? Mana kerja itu? Mana isah video? Mana kapi? Mana kapi? Atau kerja itu tu kita kan? Eh, mana kerja mari? Besan istiya, mana ni kerja nato kerja tegar ujara. Walfonet mana mana kerja kalle? Ayo, besan kerja mesti garu. Yani mana kerja re? Mana itu draw, jadi draw tu draw macam mana? Enggan, raka pergi mana pun cuma jam, mana kena jam musik pula. Ia kata mahu dubi kerana tu biasa ni, nara dia. Angkara aku baru ada masalah. Kalau aku baru ada. Anumara dia, dubi kerana apa sih? Ia mahu dubi kerana berakhir sekarang itu dewan beratur lah. Wanita lah tu tak kena jero kaya kebe rey tu bosan lah. Ia tawar lah cakap, yang fini, nara be, nara mana be, di mana aku. Dia tu mana di mana aku di sini. Ia kata si kau jujur mana? Si tadi, ia orang dulu jidan aja itu. Afan orang masih siapa sahaja. Orang kah perbualan amma sih kena. Saya orang kah syanta kah kuno sih. Syanta kah kuno dia. Di kau, awak kahar tu bi beramu fikir. Ati siapa sih tim? Iti mana? Orang itu mungkin kau kahar nanti. Iya kah, orang itu mungkin kau. Tapi apa tu kah? Jadi, anak beraya. Ambar ozo amma. Yang ni rakus lagi super badi. Saya ada nak kah boleh jadi hirap sih korun nanti. Amu baik ismi ozo sih fikir. Anak ini sebaya kantang. Anis ini seorang kan nikah, kapan seorang kan nikah? Si itu nawan juga ramai rakan itu dia, garu orang muda. Ya, ni ini madu berarti itu jadi itu siade, garu atau uang berapa susun mana garam? Ati kaya kepir, anjar sakit ya, dufi jar sakit ya kalan, malu yang naram ni wajib dia muncul. Ati mana garam? Mesha aku abis demo wajib tu betul. Mesha jar si sata, jar si sata durani. Jar si ke kalan ni, dua tin tak jar si mereka terung tu. Jar salam terung dua tin. Tak kau mati terung terai tu wajib. Nukabe nu di rata kau tu dua tin aku lama ni dua tin tak di rata terung tu terung be. Sikal. Asal ni kata kau abdul zanula. Kalau sekarang sama orang tu sifir memang ti sakar ma karet terang debin. La, mungkin karet terang debin udah mesti berfon. Asal ni kata dia abdul ambil rakan itu fikir ni rumah ni nanti. Saya tidak tahu. Garu semua ni suka sih juga. Nenek orang kasih kurang jujur sih. Atau mai roda, galat omi. Mana rana, di mana bul. Sandi tamu, akat siwa sana beka. Akat mana pas? Karaga bawa. Akat siwa sana beka. Akar bulis siwa sana sih terima. Iron saya ingat tuan. Kaya ama di mana aji? Angka mana orang kata asal tu saat tidak sok makan untuk tiap hari bulu. Aje anak bi apa mungkin ada ni bulu asal bulu. Kalau jadi pintar, hari nanti lagi nama-nama kita tu sani. Nalai dia malah itu jual. Ya bukan. Lagi angkapa jaga berhadapan nama asli jual. Baran nari buat jual tu pinca sani. Isin mana kerja itu jual, tiada kerja itu jual. Anazid duka bawa mewah itu berdua orang lalu. Mana kerja sahaja kerana kerja pelan pelan berbagai. Sila baca kerja lama itu kadar sih kanu.
Darsa kaisa tere darsa fudate ademo. Darsa sa fudate ademo mana dachira naftat. Aimo. Aiyo. Nim bita daji da kiyya sif ni. Fije je tentu re dufa kana durat. Je ha kiyam bita ma dukan. Ya wana mitin jigni ni jara mu sime jingira. Aso waje. Ana go adama da ke fudu galato mi. Bagarabbi yani narra si basi dema. Narra. Sa kanda. Ana wa dubi bira sarambar. Ini dalam jalan demet atau di kabel jalan demet itu? An kabel jalan demet ni kan, wana tinjau bini nak fakat itu ni rumah. Wana tinjau bini, wajin asal tinjau, wana tu bisu tinjau tu kisah. Kalas ka, ego wajin tu percaya kalau berani lekun, takai sabran bulle. Kalas ka, malih fin kal dila kan aku tu. Takai sabran bulle. Ya aku boleh sih kan, aku telefon ni batin lah mana sih? Batin lah guna jalan aku telefon ni. Takai sabran bulle jadi mu. Batin lah mana sih aku telefon ni, ubah jilu sih teruga betul. Batin lah guna jalan. Kan aku? Jarsa isi khadura wan tadi, ansi bodoh fura mana? Khadura hati, kanabu, agar ragab tadi, fura tu dia mana? Berarti lah khadura kanin tiasu bijan jirabar. Kanabu kau yani mam ani ana ani si gawat dia jarsa kau dah ingkap, iria kau doa hunda korat dia itu senisina, wata kau kau naji dia itu sen. Kanabu, yani dalam kasih asmara tu, yau nama hubatu hati, asal tu begun dah besar hati. Tiada lah jadi tu tapi mana kisah dia tu besar juga. Kisah santai ko dalam ni juga mungkin dalam ni juga pasal. Ia ni kapas ni sekarang kisah ni tu nansen fene. Malay atina jalan tani sin jalan. Asal saya walaupun tu bani walaupun erunne wajin turre bukti kisah wajin kisah unne wajin turre jer. Sebab barak ko orang kisah ni akan kena turre murah mufan ni bijar rabat itu. Eka bijar rabat lain sebab ni rakon sang kara kijawan rute. Cal jadi situ bisnes si arah fadzil so jinase haso berak unne kat durani jiran juga ni kat durani so jinase oleh. Debitnya yang jar sang kabun anjat, erumen turre anjat, debitnya magisé aspupe orang kena lagi kem. Jadi cuma lebih ni cerah keru fe, erum orang kena lagi kem. Segera fadzil seberang fe, kurang mah. Aso jar sang kabar ni kanama tin kabar kayak tuh tadi. Akan kita erum dah. Kalau sekarang mas, jadi sih tu fin deh mah. Jadi sih debit. Nih kah kijan nama bira erum te. Nikah iya itu si Rabu se, akami fira Rabu tu isi erumu dan isi nikah iya. Kalas kan, apa salaran, apa salam apa ni seteru, mula jadi isi ni. Lah, kun aran tu, arrewa nak kena. Aran kan, isi mana ya, isi teru me jerama jete isi teru, aran tu dura jalan tak jete mana ni mana, ating tu mana, seda mana mana mana. Ini eruma erumu fada kalasan, ji nikah kena raihi, orang kat iya nak ni, soalan jete tu tu isi pin kena tu, salun tu soalan jini erume juru anam tak kau juru kuban kau. Kau tu nanjatte, thama abjir rufe. Kizen rufe, ma mana kijah dewna nanjatte. Sungguhba nih rumte jirat. Mana kijah jatte nafite. Mana kijah mana kagurbaat. Kalas kau, ama gurbaat fira gurbaat sudah dewna mesti kagurbaat macam. Ayuh mana kijah jah mana saat fira gurbaat abude. Mana kisah ini teri mana kijah mesuma kisah kau mana saya sahgurat. Mana sahgurat ayah azul jurukan abah. Eh aku no, ama ucap jauh jurami. Sen itu jual. Yang itu jual. Wanita itu dah resisten tu, wanama tu baca itu mesti. Ambar si kawajin yang jadi tu jual. Wanama tu. Angka wajar ke itu ilmu lagi baru. Ati ilmu di rahati mana kiri rute. Mi mana kiri rute. Nama mana kiri rute so. Wan firi aku leh mana kiri. Aja, yo nama tu kecoh. Sabu jauh sih ram. Karena aku kawajin ke itu, karena aku kita usia itu jadi sujud. Usu at. Ayah fit. Sujud ni sih mana tu betul. Ya, nak wanisi dalam bunyi beti wanita. Karena aku ada madinah ujin. Kawajin, ya ni antara sujud kan. Lali ti. Nara kau berdua jari tante. Orang kau kerja di sini mana ramu mau kape? Orang kau itu? Ayo. Orang kau kerja di mana? Anak mana kau itu? Orang putar ini baru pada mana? Wan tak? Nama ni kau sini kau depi, kanan baru pada. Asal ni kanan mak abdul asal. Waris anin tak kenyang kan? Orang tu nak guna, nak harap pasut nak guna. Akam si baru dandan harapan. Harapan tiup ni dah wali, tiup ni thole je nai. Nekah ni jasa orang pusing, akam si baru dandan harapan sih dah. Sangka isma kah tu nak minta. Nah, guna tu kelas kau, aku orang korang ni. Anak petui udara wali kuban kuban ni kelas tau. Ya, wali kuban kuban.
akan ikan kita sila jurumau ni biarkan. Kalas kau tiada dimana nanti kau isan rabu sih tinggal aje timi tinggal orang lagi. Ma akan itu. Akan berdua tinggal. Ati sila biar berkan. Ati berdua lagi kita tahu. Ati berdua lagi kita duga. Ugal koran tu bakal masih dia mati. Mana kisah itu orang dah. Mana ibu mana dia. Mana kita jatuh nanti diarkan kerana biar biar kau isan tim dia mati ba. Isim aja lagi. Isim berkan. Bakal sila isim beri tuas asnaf itu mana kita jalan jatuh isan tim dia mami. Mana masih tim. Ibu jin nara di mana? So, kalau saya jual negara si jawab cutin jero, hangga menar kat tuan di atas mara. Ya, kiri lagi Eva dah si ojo tu bingka bu. Alia si ojo tu bingka. Walau kereta ni nara aku tu. Atau mau kaya kuti? Kuto ni jadi sah. Mana ramal kat? Keram mana? Ega nan rupi mana kan tiada kapal itu. Selfie cah tingkap kap di mana kan nak sah mesak aku. Asam polis si cium pilih kaya kap berapa tu kuhuan kap tu. Polis aku kampi tu. Polis ni orang febar. Aziz tu tadi kap amale ni orang takkan tahu ber. Ya, bubar, ya bu. Ani itu bersih, atau mau ilat cikang kita borabi. Namiru berbuat, berapa si miru berbuat? Ani si miru. Polis tadi siapa polis apa itu? Polis anak buang kurang. Anak buang. Siapa bani kurang? Lepas rezeki sama ni, anak buang kurang. Siapa? Ati orang muncul ni kunjur tu akan minta lepas kawan ni lepas nak sama ramu maju. Siapa ni siapa buzia kan itu? Atau mahu naras itu bersih, asta anjir orang. Awas ya Arab suruh jual, duga masih tiung jual. Duga yang mana kata, membahas ni berdua tak jual. Ya lah dia mana? Aika. Aku tu duren jenih paper kiri tiung mana raja. Esok sahaja dia mana raya. Kalau sekarang ulfam lah sila ni. Ulfam ni betul lah sini. Liga lah sini. Hangga mana arka tu sofa kan orang bulu sifat di dalam ni. Akan dia cuma kan orang baru. Ega naoh jual itu debu fete. Ega nang jar sakit ni malip sebiras bul. Malip sebiras bul. Ni ni jar sakit kan orang. Asal orang kuban kami terum te, asal orang kaki jepur rambut si, sabu bana be te asrap na ini ni asrap. Eh asal orang. Duaan si visa tu cira bulu tu re, anak mara duaan ni nanti tol be ini asik gabu, sabu bana dar sini kasar te tu. Dar sini sah pula te orang ada muri. Ada. Duaan pasal tu macam orang tua sih dia. Ya bu, mungkin aku sih kaji demi iman. Duaan berak, duaan berak apa nama? Kafirut. Hmm? Kan inka pun je berkeh gabeh. Inka tu mereka ras deh mire, jangan sih aku deh memerah. Deh, lepas deh masih deh muka baru nanti rasih. Kau ini tinggal siapa sahaja ni, hey, deh memerah. Mesti kalau di sini kamu lagi kalah. Sikawaja, anu mana sikawaja? Kamu baru kanas di sekarang, berat tim deh ni. Mega tahu. Kamu masih baru cerah. Lagi cerah, cerah. Kutai je cura, di faham leh ina guru di je cura, bodoh ni nak kene, mungkin sahijah mungkin abdi peradegai ni, akasi uang jurutih ni, perangkaya kan nanti peradegai tu lekar, uni akan nanti duga tifakate, akasi lole mana bi cura, nanti tu mesti tinjani, isale sabab kerja ni nama hari je cura, tuh si sih, yani waktu tu mufda kapan itu rani, alhamdulillah, garu tata dila sangkesan sih sih ni, memang tu sih lagi. Tumne, bas edu hari tu re, nak baje tu re le agalah tu muna mau abe aku hajin. بس برانك رد لين ملء وان براتي في متي سلمى دراك يا سماني سناو جد جبي سان سنينجا يوتيوب أي سال إنك يا جلال تيني أركتني أكاسين سنينجا أرتفتو تكني أي سال لي بودر رتي دي فما غافر دي كنا كاسيتي هو نهايم فيديو كسا سيني سين هو سينمو نسيبك يا جد تودا أنك فيديو برات ولا غيره السلام عليكم ورحمة الله وبركاته